Assalamualaikum dan selamat malam. Kita kembali ke The Tiger Show Podcast episod 12. Malam ini kita amat bertuah kerana mempunyai seorang tetamu yang juga seorang penganalisis politik dan penulis, Dr. Kamarazaman Yaakob. Dr. Kamarazaman Yaakob atau lebih dikenali sebagai Bung Zaman merupakan penganalisis politik berpengalaman luas dalam pergerakan mahasiswa dan politik negara. Selain aktif menulis di akhbar-akhbar utama seperti Utusan Malaysia dan Sinar Harian. Ketika zaman mahasiswa, beliau aktif bersama Kelab Sosialis dan memimpin Persatuan Mahasiswa Universiti Melaya. Atau dalam bahasa Inggerisnya dikenali sebagai Universiti Melaya of Student Union, AMSU. Beliau juga pernah menjadi Presiden PMUM atau AMSU untuk sesi 1973 dan 74 sebelum ditahan mengikut Akta Keselamatan Dalam Negeri selama 2 tahun apabila kerajaan pimpinan arwah Tun Razak Husin pada ketika itu membungkam pergerakan mahasiswa. Antara yang turut ditahan bersama Bung Zaman pada ketika itu adalah yang amat berhormat Perdana Menteri kita sekarang, Datuk Seri Diraja Anwar Ibrahim. Bersama arwah Dr. Syed Hussein Ali yang juga pernah menjadi Timbalan Presiden Parti Keadilan Rakyat dan Pengerusi Parti Rakyat Malaysia. Dan juga seorang lagi aktivis mahasiswa iaitu Adi Satria Ahmad. Selain itu, beberapa rakan-rakan Bung Zaman, antaranya Isyamuddin Rais dan Yunus Lebai Ali berjaya melarikan diri daripada IC pada ketika itu. Bung Zaman ni yang menariknya, beliau juga pernah terlibat dalam politik kepartian dan juga pernah bertanding di dalam pilihan raya. Beliau juga parti politik yang disertainya berwarna-warni. Antaranya pernah menjadi anggota Parti Sosialis Rakyat Malaysia yang pada ketika itu dipimpin oleh arwah Kasim Ahmad. Pernah juga menjadi Ketua Penerangan Pemuda Parti Semangat 46 atau lebih dikenali sebagai Semangat 46 yang pada ketika itu dipimpin oleh Tunku Razali Hamzah selepas berlaku perpecahan UMNO pada hujung 80-an. Kemudian apabila 46 kembali bersatu dengan UMNO, jawatan tertinggi Bung Zaman dalam UMNO ialah pernah menjadi Naib Ketua UMNO Bahagian Mentakap di Pahang. Kemudiannya beberapa tahun lalu, Bung Zaman mengasaskan sebuah parti yang dipanggil Parti Kuasa Rakyat. Di dalam pilihan raya pula, Bung Zaman pernah bertanding untuk kerusi Dewan Undangan Negeri Semantan di Pahang pada tahun 1982 di bawah PSRM. Dan pada tahun pilihan raya 1990, beliau bertanding di kerusi Parlimen Temerloh di bawah Parti Semangat 46. Selain itu, Bung Zaman juga sudah menghasilkan 6 buah buku politik. Pada tahun 1998, beliau menerbitkan buku yang bertajuk Mahathir Menuju Diktator. Pada 1989, setahun selepas itu, skandal Mahathir di Lebuh Raya. Pada tahun yang sama, 1989, Politik Malaysia Rumusan. Pada 1993, ketika Datuk Seri Anwar pada ketika itu ingin mencabar arwah Tun Ghaffar untuk menjadi Timbalan Presiden UMNO, beliau menerbitkan buku yang bertajuk Bersama Anwar ke Penjara. Buku terakhir yang beliau terbitkan pada tahun 2008 bertajuk Kifarat Mahathir Menuju Diktator. Pada ketika ini, Bung Zaman sedang menyiapkan buku ketujuh yang bertajuk Untold Story. Apa khabar Bung Zaman? Terima kasih. Baik. Sentiasa baik. Sekarang ni selain daripada aktif menulis, apa lagi yang Bung Zaman buat? Ya, sambung cara penghidupan yang lampau lah. Mencari makan lah selain daripada menulis. Dan sekali-sekala terlibat dalam kegiatan politik lah. Baru-baru ini timbul cakap-cakap tentang kerajaan campuran pimpinan Anwar ni sedang dalam persiapan membuat persepadanan semula kawasan pilihan raya. Saya ada terbaca 2 artikel Bung Zaman yang diterbitkan oleh Sinar Harian. Daripada penulisan Bung ni dapat saya simpulkan bahawa sekiranya persepadanan semula kerusi parlimen berlaku,
antara intinya yang saya dapat baca dari kedua-dua tulisan ni ialah bagaimana kuasa politik Melayu itu akan terhakis di Malaysia. Boleh Bung ulas sikit? Ya, jelas. Itu jelas sekali. Sebab kalau kita lihat secara terperinci bahawa negara ini adalah negara kepunyaan orang Melayu. Bangsa Nusantara adalah bangsa yang membina negara sejak zaman feudal sampai selepas merdeka menentang penjajah. Teras kuasa adalah pada Melayu. Jadi saya menyertai parti, misalnya Parti Sosialis Rakyat Malaysia yang kemudian bertukar kepada Parti Rakyat, masih berpegang pada pendirian bahawa teras kuasa istilah pada Melayu. Jadi saya telah membuat kajian bersama rakan-rakan. Okey. Kalau di mana yang diperkatakan bahawa DAP telah berjaya mempengaruhi kepimpinan Kerajaan Jamburan sekarang untuk merombak ataupun membuat persempadanan semula kawasan-kawasan yang melibatkan pengundi lebih 150,000 satu kawasan. Jadi mengikut kajian yang saya perolehi, terdapat 25 kawasan parlimen di Semenanjung. Saya tidak membicarakan di luar Semenanjung, di Melaya ini, di mana 25 kawasan itu adalah rata-rata kawasan yang di dalam milik Pakatan Harapan PH. Maksudnya kursi bandar lah Bung. Itu kursi bandar, separuh bandar. 25 itu, daripada 25 itu 7 parlimen akan dipecahkan kepada 3, mempunyai 300,000 yang lebih. Ada 7 kawasan di mana dari 7 itu adalah kawasan parlimen DAP. Hanya satu saja Kota Raja yang Amanah. dikuasai oleh Amanah, Presiden Amanah. Jadi 7 itu, 6 adalah diwakili oleh DAP. Misalnya di Bangi ada 313,000 pengundi. Syarizan Johan, wakil DAP yang hari ini jadi naik presiden. Yang lebihnya 18 itu adalah dipecahkan kepada 2. Selangor saja terlibat 15 kursi parlimen yang akan berpecah antara 3 dan 2. Selangor 15 kursi parlimen. Di Johor ada 5, ada 2 kursi yang terlibat pecah 3, macam Iskandar Puteri. 5 di Johor, 2 di Negeri Sembilan, 1 di Melaka, 2 di Negeri Sembilan, 1 Melaka, 1 Perak, 1 Kedah. Daripada 25 ini, apabila dipecahkan, akhirnya menjadi 57 kawasan. Daripada 25 menjadi 50. Lebih pada double. Mana 32 kursi bertambah. 32 kursi baru. Daripada 32 itu, 57 kursi yang berkembang daripada 25, hanya 4 saja kursi di bawah penguasaan Perikatan Nasional. Iaitu kursi kapal yang akan dipecah kepada 2 dan kursi Hulu Selangor. Maknanya daripada 57 yang baru, hanya 4 saja yang mungkin direbut di antara Barisan Nasional dengan Perikatan Nasional tu. Daripada 57. Apa kesannya? Kesannya adalah pihak PH secara mudah menguasai lebih daripada separuh kursi di Semenanjung. Kursi di Semenanjung, parlimen sekarang ada 166 termasuk Labuan. 166 lah, 166. Tambah lagi 32, jadi 198.
Kursi baru kan. Jadi dengan pertambahan ini 57 itu 53 dapat kepada PH, di mana DAP mendapat 30. Oh. PKR mendapat 16 dan Amandah mendapat 7. Maksudnya Bung, Ya. kursi-kursi yang bertambah ni semua kursi-kursi yang majoriti bukan Melayu, terutamanya Cina kan? Ya. Jadi itu dikatakan ini nak mencapaikan hasrat dan cita-cita DAP untuk mengejar Perdana Menteri Malaysia nanti datang kepada DAP seperti mana Kit Siang bercakap kepada pelajar di Manchester Baru-baru ni. baru-baru ini kan. Nanti kita masuk balik Pak tu. Saya nak tanya Bung, dalam media sosial banyak juga pandangan-pandangan yang skeptikal terhadap kenyataan yang mengatakan orang-orang Melayu ni lah yang sebenarnya pemilik asal tanah ni atau negara ni lah. Mereka berkata yang pemilik asal sebenarnya orang-orang asli. Orang Melayu ni pun pendatang daripada Indonesia. Macam mana Bung jawab? Tak ada. Bangsa Nusantara ini termasuk kelompok orang asal ini. Bangsa Nusantara ini. Jadi bangsa Nusantara kita ni dia sudah 60,000 tahun. Antara bangsa yang agak lama di dunia ini. Jadi bagaimana dia mengatakan kita ini datang dari luar? Tidak. Sudah 60 tahun bangsa Nusantara ini duduk di Pertas Sunda ini. Jadi dulunya kerajaan-kerajaan yang lahir sama ada di Sumatera, di Jawa, di Semenanjung sendiri, di Patani semua adalah bangsa Nusantara. Cuma masa pengaruh budaya dan agama Hindu dan Buddha, maka nama mereka meminjam atau memakai atau terpengaruh dengan nama-nama budaya Buddha dan Hindu masa itu. Tetapi mereka adalah bangsa Nusantara. Dan kita bukan pendatang. Saya setuju dengan Hisham dan kawan-kawan. Hisham Rais. Hisham Rais mengatakan bahawa India, China ini di segi sejarahnya mereka adalah pendatang. India dibawa oleh Inggeris untuk bekerja di ladang atau bekerja membuat jalan raya ke apa selain pada pegawai rendah. Kalau China pula? China dibawa melalui sistem gancu. Iaitu puak-puak cukong ataupun pengusaha-pengusaha Lombong ini membawa mereka datang ke sini. Tetapi bila negara nak mencapai kemerdekaan, cukong-cukong ini tidak bertanggungjawab untuk menghantar mereka balik. Dan Inggeris pun tidak mahu menghantar India dibalik kerana Inggeris kewangan sudah lumpuh selepas terlibat dalam Perang Dunia Kedua. Jadi mereka yang mendatang ke sini akhirnya diberi kewarganegaraan melalui Jos Solai. Betul. Secara secara percuma lah, gratis lah. Okay, sebab Bung Zaman Jadi di sini maksud saya, kenapa sekolah vernacular terjadi? Kerana mereka hanya datang untuk mencari makan. Sebab itu anak mereka disediakan dengan sistem pelajaran di tanah besar China, tanah besar India. Sebab itu ada vernacular sekolah China, sekolah India, kerana mereka bercadang, pendatang-pendatang ni bercadang untuk balik nanti. Untuk balik ke sana. Sebab itu sebab dia sekolah tu. Itu di segi sejarah. Okay, saya nak tanya Bung sikit sebab untuk konteks pendengar dan penonton The Tiger Show ni, Bung Zaman mengambil ijazah dalam sejarah. Dan kalau katalah tak aktif ataupun waktu tu kerajaan tak membungkam gerakan mahasiswa, berkemungkinan dia dapat ijazah kelas pertama. Disebabkan dibungkam dan diganggu, dapatlah kelas kedua atas. Second class apa. Secara sejarahnya, kenapa di Malaysia, di tanah Melayu ataupun Malaysia, kenapa orang-orang Cina ni menguasai bandar-bandar? Kalau boleh ceritakan sikit bang, Bung, dari segi sejarah. Ini berkait juga nanti dengan kita punya isu ni. Ya, dia kalau kita tengok pun British memberi peluang pada mereka ini. Dan British memang nak memerintah negara ni begitu
Lama lah. Lama lah. Cadangannya lama Sebab lagi itu lah. dia tidak cuba memberi satu peluang yang baik untuk orang Melayu menjadi pengusaha yang besar, sama ada ladang ke, sama ada perniagaan ke. Dia lebih suka orang Melayu ni kekal hidup simple sebagai petani yang mudah hidup cari makan saja, dengan harapan dia dapat kekal. Dan dia dalam pada itu melahirkan kelompok-kelompok yang mentaliti kolonial untuk dijadikan aparatus mereka hanyalah menjadi alat untuk menjalankan pemerintahan lah secara mudah, dengan tidak memberi ruang kepada orang Melayu untuk maju di dalam dunia perniagaan. Sedangkan di segi sejarah Melayu belum belaka Melayu sudah menguasai armada, dan jong Melayu lebih besar daripada armada Cheng Ho yang sampai ke sini di segi sejarah. Tetapi oleh kerana sejarah bangsa kita telah ditutup dan pemikiran rakyat kita telah berjaya dikekang atau dibonsai oleh pihak penjajah, mereka tidak diangkat, tidak diberi peluang. Sedangkan apabila pihak Cina diberi peluang dengan diberi tanah-tanah di sekitar bandar. Maksudnya bang, lepas merdeka, apabila Melayu, Cina, India ni kita dah jadi satu negara yang merdeka, dari segi ekonominya kita tidak bermula dengan sama rata lah. Ya. Inggeris lebih bagi peluang kepada pengusaha-pengusaha Cina mendapat tanah-tanah di sekitaran bandar. Yang akhirnya tanah-tanah itu dicagarkan kepada bank, dan bank memberi peluang kepada mereka untuk meningkat di dalam perniagaan. Dan kenapa British memberi ruang yang besar kepada Tan Cheng Lock, pengusaha-pengusaha ni, ke Yesley, kerana mereka boleh bekerjasama dengan Inggeris untuk mengekalkan kuasa Inggeris. Dewan Perniagaan Selat yang dipimpin oleh Tan Cheng Lock, dia menentang kemerdekaan pada awalnya. Tan Cheng Lock. Kalau kita membaca sejarah di dalam Majlis Pemusyawaratan Persekutuan itu, dia menentang. Malah dia, kalau nak merdeka tanah Melayu, dia suruh keluarkan Selat daripada tanah Melayu. Kenapa? Kerana dia mendapat kemudahan daripada pihak Inggeris. Kita tidak. Maksudnya Bung, ketika zaman penjajahan British, kaum Cina ni mendapat hak keistimewaan lah lebih kurang. Mendapat kemudahan kalau dibandingkan dengan orang Melayu. Okey, kita kembali pada tajuk kita. Apakah maksudnya tadi formula yang nak digunakan oleh kerajaan campuran membuat persekutuan semula adalah yang lebih pada 100,000 dia akan pecah. 150,000. Lebih 150,000 dia pecah. Dan yang bakal mendapat laba paling besar adalah parti daripada PH. Terutama DAP. Bagaimana dengan UMNO, Bu? Yang berada dalam kerajaan campuran ni, apa benefit yang UMNO dapat daripada persekutuan semula ni? UMNO ni, kalau tengok pada perangkaan yang ada, UMNO boleh berebut 4 kursi saja. Daripada persepadanan yang daripada 57 kursi tadi, dapat 4 je. Saya dah sebut 2 kursi daripada Hulu Selangor pecah jadi 2, Kapar pecah jadi 2, 4. The rest, keseluruhan yang lain adalah kawasan dikuasai oleh DAP, PKR dan Amanah. Jadi UMNO, kalau dia menyokong ini, saya tak tahulah apa orang boleh namakan kepimpinan UMNO kalau menyokong perpecahan ini. Kerana dalam keadaan sekarang pun, UMNO hanya ada 20 kursi di Semenanjung, 5 di Pahang, 5 di Negeri Sembilan, 1 di wilayah, 2 di Perak, 7 di Johor. Ada 20 saja, 6 tu di Sabah. Di Semenanjung ini, dalam UMNO hanya ada 20. Dan kalau pecah 4 kursi itu, kursi di dalam penguasaan Perikatan Nasional. Dan belum tentu UMNO boleh dapat lagi. Saya rasa kalau bertanding pun dia kalah nanti. Jadi kalau UMNO menyokong, dalam tulisan saya itu saya jelas kata kalau UMNO menyokong, orang Melayu boleh menganggap UMNO adalah pengkhianat bangsa Melayu lah.
Tak tahulah kalau Tak. dia digula-gulakan dengan bagi 4-5 kursi UMNO ke tambah, sebab mereka dapat 53 PH di mana DAP dapat 30, 16 dapat PKR, 7 dapat kepada Amanah. Mungkin dia bagi ke UMNO 5-6 kursi di mana-mana yang UMNO boleh menang. Kalau UMNO pun boleh termakan dengan umpan gitu, saya tak tahulah apa Presiden UMNO ni berfikirlah dengan timbalan. Tak tahulah orang macam Lokman Adam boleh terima. Saya rasa mungkin dia boleh terima. Presiden UMNO yang sekarang ni dulu pun bong latih juga kan. Presiden UMNO sekarang ni Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi merupakan junior pengalaman ketika di dalam PMUM. Kalau tak salah, lepas kepimpinan Bung di PMUM, Zahid yang sambung kan? Ya, dia kebetulan menjadi roommate saya masa saya roommate lagi. press dia. Jadi saya tengok dia budak baik lah. Dia lepas Izzuddin dia sekolah agama. Sekolah agama. Watak dia baik. Budak baik, saya dalam buku saya pun tulis. Zahid ni pelajar yang baik masa itu. Jadi saya bincang dengan Isyam, bawa dia dalam surat khabar Mahasiswa Negara. Itu orang dia satu surat khabar yang sangat berpengaruh. Yang agak kritikal terhadap masa di masa itu. Termasuk terhadap kerajaan. Jadi dibentuk dia melalui Mahasiswa Negara bersama Kamaldin Said yang jadi lecturer UKM sekarang. Apa nama ini? Zahid. Jadi dibawa Zahid bertanding tahun 75. 74, 75 dia bertanding di UM. Di UM lah, bawah lambang kita orang lah. Dia kelab sosial juga? Dia tidak pernah jadi anggota kelab. Tak layak lagi lah. Dia roommate saya bawa bentuk dia sebagai kelompok, menjadi kelompok berpengaruh di dalam student politik di Melaya lah. Dan akhirnya dia menang. Dan bila Isyam minta saya menjadi presiden sambung untuk 74-75, jadi saya pun tidak bersedia. Isyam mengambil alih presiden dan Zahid dilantik sebagai naib presiden. Atas dokongan kelab sosialis. Maksudnya Bung Zaman, Syamil Rais, Zahid Hamidi ni dekat juga Ya, dulu. Okey Bung, kita kembali pada topik kita. Persepadanan semula kawasan pilihan raya ni, apakah akan memungkinkan kelahiran Perdana Menteri daripada DAP? Saya baca itu bergantung pada selera kepimpinan DAP lah. Sama ada dia nak pada PRU 17, PRU 16, PRU 18 bergantung pada dia. Sebab dengan persepadanan semula, DAP memperolehi 30 kursi tau. Dia sekarang ada 33 tak campur di Sabah Sarawak. Sarawak dia ada 5, Sabah dia ada 2. Dia tak campur. Dia ada, kalau dicampur dia ada 40. Sekarang di Semenanjung dia ada 33. Kalau persepadanan semula dia dapat 30, dia jadi yang terbesar nanti. Dia ada 66. PKR akan menjadi 40 lebih. Amanah jadi 15. 41 lebih kurang PKR. Jadi kalau dicampurkan, DAP campur dengan Sarawak, Sabah, dia sudah ada 70 kursi. Sekiranya persepadanan semula dibuat. Kalau dicampurkan, kalau dicampurkan DAP campur dengan PKR dia 45, DAP dia 63, campur Amanah 15, di Semenanjung ni dia sudah ada 123. Kalau kita campurkan kursi, andaikan Sabah Sarawak tidak bertambah, kursi di Malaysia akan menjadi 254. Sabah ada 21 kursi parlimen, Sarawak ada 31, Sabah 25, Sarawak 31. Pertambahan yang baru jumlah 198, kita ada 254 kursi parlimen. Di mana kita melihat kalau dicampurkan kursi seluruh yang diperolehi oleh PH ini,
dia ada 132 kursi daripada 254. Maknanya, untuk dapat simple majority to form government, membentuk kerajaan, hanya memerlukan 128 kursi daripada 254 kursi. Sedangkan 3 parti ini saja sudah ada 132 kursi. Maknanya, PS sudah tidak perlu lagi kursi daripada GPS. Sabah, DRS, dia tidak perlu sokongan. GPS, dia tak perlu mendapatkan sokongan, dia sudah boleh form government. Dan UMNO lagi lah dia tak perlu. UMNO masa itu bergantung pada dia lah. Kalau dia kata kau terjun lah dengan labu-labu, Terjun lah. Presiden pun terjun lah dengan timbalan dia. Sebab dia sudah boleh membentuk tanpa perlu mana-mana parti politik lagi. Sebab itu saya katakan, penentuan siapa akan jadi Perdana Menteri ditentukan oleh DAP. Okey. Dalam konteks ini, Konteks ni. saya percaya DAP paling lambat pada pilihan raya ke-18 dia akan menjadi mengambil orang dia menjadi Perdana Menteri. Paling lambat Paling lambat. Sebab apa? Ini saya asaskan kepada kedudukan Anwar sendiri. Anwar. Okey. Datuk Seri Anwar lah. Ya. Jadi lebih senang kita sebut Anwar. Anwar lah. Okey. Anwar masa dia menjadi Perdana Menteri pada 2022. 24 November 2022, masa itu umur Anwar adalah 75 tahun 3 bulan 14 hari tu. Masa dia jadi Perdana Menteri. 75 tahun 3 bulan 14 hari umur Anwar jadi Perdana Menteri. Maknanya habis penggal ini umur Anwar sudah 80. Yalah kalau habis 5 tahun 80. Kita kira 5 tahun 5 lah. tahun lah kira. Dia jatuh tidak ini kita kira di segi matematik lah. 5 tahun sepenggal. Jadi habis penggal ke-15 umur Anwar sudah 80. Okey. Penggal ke-16 umur Anwar bermula daripada 80 berakhir pada 85. Pilihan raya ke-17, umur Anwar sudah 85. Habis penggal ke-17, umur Anwar sudah 19. 90. Soal yang pertama, apakah kesihatan Anwar masa itu masih memihak kepada Anwar untuk jadi Perdana Menteri? Saya percaya DAP walaupun dia 40, walaupun sekarang PKR 31, tapi oleh kerana Anwar berjaya mempengaruhi anak murid dia, Presiden UMNO. Tapi sebenarnya Zahid ni anak murid awal Bung Zaman. Kemudian baru dengan Anwar bila Di dalam UMNO. Di dalam UMNO. Dia anak murid Anwar. Di dalam sudut politik, dia anak murid saya dengan Syamuddin Rais. Bukan saya Syamuddin sekali. Jadi itu bergantung kepada DAP. Sekarang ini kerana DAP kira terutang budi Anwar kerana saya mempengaruhi Zahid dan ditarik Zahid daripada kerajaan keluarga Malaysia dulu. Sebenarnya keluarga Malaysia result dulu 120 kursi. Kalau tidak ada perubahan, maknanya bukan dia tak dapat, dia dapat membentuk kerajaan. Kalau keluarga Malaysia dikekalkan. Okey. Jadi kerana Anwar berjaya mempengaruhi Zahid dan itu dikira tutang budi kepada kejayaan Anwar. Okey. Jadi dibagi ke Anwar. Mungkin PRU 16 ini masih dikira kesan daripada PRU 15. Okey. Kalau lihat pada umur tadi, masih pilihan raya ke-17 nanti, umur Anwar sudah 85 tahun. 85 tahun. Apakah DAP masih nak bagi kepada Anwar? Adakah selain daripada itu, kedudukan Anwar sendiri di dalam parti PKR PKR. Bulan 5 ini pemilihan Anwar untuk penggal ketiga. Perlembagaan parti dia telah diubah pada perhimpunan dia orang pada 2009. Seorang presiden hanya 3 penggal. Ini penggal terakhir Anwar.
sebagai presiden. Sebagai presiden sekarang. Maknanya kalau 3 tahun, habis penggal 15, masuk penggal ke-16 tahun pertama tu, lepas tu Anwar sudah tidak jadi presiden parti lagi. Kecuali Anwar meniru pemimpin luar lah. Seperti Erdogan, Turki. Turki bila dia nak habis penggal Erdogan. Penggal dua dia, dia telah mempengaruhi ubah perlembagaan di mana dia boleh membenarkan lagi 2 penggal. Lagi dia mengelak lagi sekali di dalam perlembagaan itu. Kalau penggal kedua tu habis, tetapi pilihan raya penggal kedua itu lebih awal daripada habis penggal, maka dia boleh tanding untuk penggal ketiga kerana penggal kedua tu belum habis diadakan pilihan raya. Itu satu. Itu kalau ikut Turki. Kalau dia ikut sahabat dia Turki, Erdogan, sahabat baik dia rasanya. Sahabat baik lah, diklaim lah. Mungkin dia terikut pengaruh. Mungkin dah datang dunia dah berbisik, kau continue lah buat macam aku, mana kita tahu. Boleh jadi kan? Dia kawan baik ya. Ataupun ditiru Vladimir Putin di Rusia. Vladimir Putin, dia menjadi presiden. Dmitry Medvedev sebagai Perdana Menteri. Bila dia dah habis penggal, dia pun mempengaruhi Dmitry untuk calon presiden. Dan bila Dmitry Medvedev ni menang, dia jadi Perdana Menteri. Masa itu, dia menukar pula perlembagaan Rusia bahawa penggal adalah selama 6 tahun, bukan lagi 4 tahun. Bila Medvedev jadi presiden daripada 2008 kepada 2012, habis penggal, dia menawarkan diri jadi presiden pula. Jadi dia dapat 2 penggal lagi. 6 tahun, 12 tahun sampai sekarang. Jadi Anwar boleh belajar dari sini. Kalau dia masih nak. Kalau dia nak lah, dia habis penggal ini, dia suruh Wan Azizah pegang macam DNF kepercayaan Putin, dan Wan Azizah ke anak dia ke, tentulah kepercayaan Anwar yang boleh. Macam PKR pun ada sejarah kan, dia boleh wujudkan balik ketua umum. Dulu kan ketua umum Anwar, Presiden Wan Azizah, boleh jadilah. Dari segi umum, saya rasa pun tak ada masalah. Jadi maksudnya di sini, bahawa kalau Anwar buat trik macam ini, makna dia terus menjadi presiden lah untuk jangka waktu yang panjang. Begitupun, saya tidak percaya pada penggal ke-18, DAP nak membenarkan Anwar. Apatah kalau Anwar tidak mengubah atau menukar atau meminda perlembagaan dia berakhir pada awal tahun depan. Habis penggal ke-15, pemilihan ni. Penggal perjalanan ke-16. Jadi tidak ada sebab lagi pasal DAP kalau pindahan perlembagaan ni dia yang majoriti. Apa dia ada 70 kursi. Tak ada sebab dia nak bagi pengganti Anwar. Katalah Rafizi jadi presiden PKR selepas Anwar. Saya tidak fikir DAP memberi ruang pada Rafizi obligation dia terhadap Rafizi. Berbeza dengan Anwar kerana berjaya memujuk murid dia Zahid itu. Itu berbeza. Okey, Bung. Maksudnya tidak mustahil lah satu hari nanti ataupun tidak lama lagi calon Perdana Menteri Malaysia datang daripada DAP. Dan kalau ia pun, apa masalahnya? Sebab bukankah DAP ni sebuah parti yang berbilang kaum, yang mana disebabkan dia parti bilang kaum, dia akan menjaga kepentingan kaum majoriti itu Melayu. Di sinilah orang silap. Dan saya nak minta Bung juga cerita tambah lagi sikit. Asal usul DAP ni dari mana datang? Gini. Dia orang banyak bukan terkeliru lah, tapi terpedaya lah. Terutama ada beberapa kepimpinan Melayu. Kepimpinan Melayu di dalam DAP ni bukan baru. Ibrahim Singgih lah, Mak Noor di Perak, Ruslan, lama dah. Ahmad Noor dulu kan? Ahmad Noor, Ibrahim Singgih lebih awal lagi. Ruslan, Mazlan, bukan.
Jadi dah lama tetapi ruang untuk orang Melayu adalah sedikit. Kenapa? Sebab DAP ini walaupun dalam konstitusi, dalam perlembagaan dia demokratik sosialisme, tetapi pada praktiknya dia tidak parti multiracial yang sebenarnya. Sebab apa? Bila DAP ditubuhkan pada tahun 65 dan deklarasi setapak tahun 66, kita orang di dalam PSRM cukup tidak suka kepada DAP. Kerana bagi orang kiri masa itu di dalam Parti Rakyat melihat DAP ini akan mengganggu terhadap pertama perjuangan kelas di negara ini. Macam mana tu? Sebab dia mengalihkan kepada perjuangan racial. Oh, DAP ni maksudnya dia daripada awal benar-benar bawa pada perjuangan kaum. Kalau sudah baca dan melihat deklarasi setapak itu, 66 tu, sebelum dia masuk pilihan raya 69, dia telah seolah-olah mencabar perlembagaan. Dia sama rata sama itu sudah mencabar perlembagaan. Sebab dalam perlembagaan ada khusus 153. Hak istimewa orang Melayu lah, apa segala macam. 152 dari segi bahasa. Dan kalau sudah melihat pada pilihan raya 1969, dia secara jelas memainkan isu-isu yang panas, yang mencabar perlembagaan negara. Dan Parti Rakyat melihat ini adalah sebagai satu ancaman terhadap perjuangan kelas di negara ini, dan perjuangan chauvinis dia ni akhirnya akan merosak. Dan kalau kita lihat dari segi sejarah, DAP pun dikeluarkan daripada Pertubuhan Sosialis Internasional. Dia dikeluarkan sebab dia memang parti yang memang bercorak chauvinis Cina. Isu-isu yang dia bawa daripada dulu sampai sekarang. Ada ke tentang perjuangan Melayu, tentang kepentingan Melayu? Tak ada. Dia mencabar adalah. Saya tak nampak lah. Cuma ada. Yalah, baru-baru ni saya terbaca lah news apa ni. Dua pemimpin Melayu DAP, Syahrizan Johan dan Ali Parlimen Bentong, tu siapa nama? Yong Shafira. Dia kata dia akan menarik lebih ramai Melayu lah. Pong, lagi satu antara yang sering ditimbulkan tentang DAP ni adalah dia nak jadi Singapura. Macam mana tu? Mungkin banyak generasi muda yang tak faham. Kenapa DAP sering dikaitkan dengan PAP Singapura? Tak, memanglah dulu PAP masa pembentukan Malaysia 1963, walaupun understanding PAP tak masuk pilihan raya di Malaysia. Di Semenanjung? Di Semenanjung. Kecuali Singapura lah. Jadi akhirnya Lee Kuan Yew meletakkan calon-calon pada 1964. Dia letak calon bertanding. Okey. Jadi apabila dia keluar pada 1965, sebenarnya dia dikeluarkan oleh Tengku lah. Okey. Jadi itulah bibit-bibit perjuangan itu tidak mati di sini. Maka itu lahirlah DAP. Dan sebab itu diorang melihat DAP ini adalah suara PAP. Dan akhirnya jelas DAP ini bukan multiracial. Sebab kita tengok dari segi kepimpinan. Berapa orang sebelum pemilihan ini, 3 tahun yang lepas, yang Sepura saja yang menang. Ini berapa orang masuk? 2 orang saja. Dan Syahrizam dengan Syafura mendapat nombor 20. Syahrizam dapat 20. Yang Syafura dapat 21. Dan Setiausaha Agong dia tak pernah Melayu. Oh, itu jawatan yang maha penting bagi parti Melayu. kiri. Dia tidak akan bagi. Kalau dia bagi duduk di atas, yang tidur kayu, jadi kayu dia. Dia presiden kayu lah sikit. Kayu, penasihat ke kayu. Okey. Jadi kalau 1-2 ni, ini daripada dulu lagi. Ini tak ada. Dulu ada Tengku apa naik presiden juga. Yalah, Tengku Zulpuri apalah. Bukan ada Yang satu faham. Tengku dulu. Oh, ada lagi ni. Ada Tengku apa dulu. Kemudian Tengku dikeluar Aziz. DAP. Tengku Aziz. Akhirnya keluar DAP. Keluar juga. Sebab itu hanya perhiasan. Kalau study daripada 1965 ditubuh, 66 deklarasi setapak untuk sama rata Malaysia itu, hanya perhiasan lah, beberapa orang duduk Yelah, dilantik. Tak ada.
Macam Perwakilan tu berapa ribu? Cuba list kan. Berapa orang je perwakilan Melayu? maksudnya memang betul lah DAP meneruskan perjuangan PAP sebab Malaysia ni asalnya diperjuangkan oleh PAP. Ya. Okey Bung, Ya. soalan terakhir Ah, Dalam keadaan persepadanan semula kawasan pilihan raya jelaslah seperti apa yang diterangkan oleh Bung tadi akan menyebabkan terhakisnya kuasa politik orang-orang Melayu yang selama ini mendominasi dan memimpin negara kita ini. Apakah yang harus dilakukan oleh anggota-anggota parlimen, terutamanya yang berbangsa Melayu, baik dalam kerajaan dan pembangkang, untuk menghalang perkara ini? sekarang ni dah tak ada kuasa Melayu tu. UMNO 20 di Semenanjung, 6 di Sabah tu dibuli aja oleh DAP. Kuasa Melayu di mana dah? Perdana Menteri Jadi- Melayu, Bung. Ha? Perdana Menteri kita Melayu. Tapi tengoklah Hmm. apa isu yang dia bawa. Jadi UMNO ni dia kena jelas tau. Sebab UMNO ini sebelum 2018 terutamanya merupakan parti yang memimpin negara ini. Sebelum 2018. Tetapi Zahid Hamidi telah menukar fikiran, menterbalikkan fikiran ahli-ahli UMNO. UMNO cukup dengan menumpang. Tahu, dia tukar fikiran orang daripada kamu sebagai pemimpin, cukuplah sebagai menumpang je. Perahu besar orang, bahtera orang kamu tumpang, duduklah dekat-dekat jamban ke, tak apalah, asalkan dapat menumpang. Tidak menukarkan pemikiran orang UMNO, kepimpinan UMNO. Jadi tidak ada peluang selagi mana UMNO di dalam PH, Dalam kerajaan kecampuran dalam ni. kerajaan campuran ini, UMNO boleh memperkuatkan diri. Saya percaya kalau pilihan raya dalam keadaan UMNO begini, belum tentu 20 di Semenanjung ni Dia boleh dapat. dia boleh kekalkan tahu. Tak ada pilihan kepada UMNO melainkan UMNO mesti turut bersama dengan parti-parti Melayu bersatu. Sebab sebelum rombak kalau persepadanan ini tidak berlaku dan keadaan terus kekal begini, 100 lebih kursi majoriti adalah Melayu. Masih pilihan raya yang lepas PRU15, tak salah saya 124 kursi Malay majoriti. Okey. Jadi Ini yang nak dipecah. bagaimana UMNO untuk kembalikan dia sebagai kepimpinan Utama. utama negara ini? Dia mesti balik bersatu dengan kekuatan parti-parti Melayu. PAS ke, Bersatu ke, atau seluruh parti Melayu bersatu menjadi satu tenaga menghadapi pilihan raya, menghadapi PH, DAP dan parti rakan-rakan mereka lah. Sebab bila parti Melayu ini sudah menguasai kursi-kursi parlimen ini, UMNO akan berpeluang untuk menjadi orang nombor satu negara ini. Berpeluang Sebab kembali, PAS Sabah Sarawak tak boleh terima. tidak boleh terima. Walaupun seorang pemimpin dia profesional dalam boleh. PAS ke, sebab bila PAS saja Sabah Sarawak memang Dia reserve sikit. sukar untuk meletakkan mereka nombor satu untuk memimpin negara. Sebab bagi mereka PAS tidak cocok ideologinya dengan orang Sabah dan Sarawak. Peluangnya hanyalah kepada UMNO atau Bersatu. Tapi lebih peluang kepada UMNO pasal track record dia dulu adalah bagus di dalam pentadbiran. Jadi untuk itu, bagi saya, Apa yang harus dibuat bagaimana UMNO untuk kembali menjadi pemimpin, bukan sekarang dipimpin, maka UMNO mesti kembali ke dalam pakatan parti-parti Melayu menghadapi pilihan raya yang ke-16 ini. Tapi ada risiko, Bung, sebab apabila UMNO menyertai kerajaan campuran, Presiden UMNO digugurkan 47 kes rasuah dia. Kalau nanti
dia bersama dengan parti Melayu, mungkin akan kena charge mula. Macam mana? Itu kita buat andaian lah. Dayat lah. Tetapi soalnya, kita berjuang untuk diri ke, untuk bangsa ke, untuk keturunan akan datang. Ya? Okey. Itu yang penting. Kamu macam sudah 70-an ni, berapa lama lagi boleh memimpin? Kalau kamu boleh jadi pemimpin lah. Mungkin Sekarang ni, kamu bukan pemimpin pun. Kamu menompang saja. Menompang untuk di dalam butik koma memimpin. Sebenarnya kamu bukan jadi pemimpin. yalah. Tetapi kalau kamu duduk di dalam Pakatan Melayu, parti-parti Melayu, kamu kontrol pilihan raya ke-16 124 kursi ni, kamu dah jadi pemimpin. Masa itu kau tepuk dada, tanyalah selera terhadap kes kamu tu ke mana nak memudahkan penyelesaian ke apa ke. Itu suasana dan situasi dan kondisi masa itulah. Untuk lulus persempadanan semula ni, kena ada 2/3. Yes. Maksudnya yang langkah pertama boleh dilakukan ialah tidak menyokong lah. Okey. Dia kalau mengikut apa yang Anwar selalu claim lah, selalu dakwa, dia ada 158 kursi. 2/3 lah. 2/3 148. 148. Kalau Sarawak daripada 20 GPS Sarawak ada 23. GPS ada 123. Macam grup warisan pun ada 3. 3. Grup GRS. GRS ada 6. ada 6. Ada 6. KDM ada 2. Larry Seng Parti Bangsa Malaysia ada 1. Sadik 1. Bebas ada 2 di Sabah. Jadi bukan kita lah. Orang Melayu mengharapkan daripada UMNO 26, daripada GPS ada 23, daripada JRS ada 6, daripada Warisan ada 3, daripada KDM ada 2, Syed Saddiq ke apa semua ni, nak cari 11 saja. Tidak menyokong. Sudah cukup Tidak cukup kerana ada 147. Okey. Kalau ada 20 Yang tidak menyokong, yang sudah cukup. Melayu ni yang sedar tak menyokong, persempadanan tidak boleh dilakukan dan UMNO harus keluar daripada PH, bergabung dengan kekuatan parti Melayu yang ada. Pilihan raya ke-16 Malay majoriti 124 dulu boleh disapu. Bersih lah saya rasa. Okey. Tidak ada kekuatan parti lain boleh berdepan dengan kekuatan parti Melayu kalau UMNO bersatu PAS terbentuk pakatan dalam pilihan raya akan datang. Okay, terima kasih banyak-banyak Bung Ya. Zaman kerana sudi bersama episod 12 The Tiger Show Podcast. Dan kemungkinan akan datang kita akan undang lagi Bung untuk bincang InsyaAllah. isu-isu yang berkaitan. Terima kasih lah. Terima kasih Jemput banyak-banyak. saya. Assalamualaikum. Selamat malam. Salam.